Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada seluruh rakyat Malaysia di luar sana yang saya hormati dan saya kasihi. Ini pesanan yang penting untuk kepada anda semua pengguna-pengguna handphone. Berhati-hati kerana kesan daripada perbuatan anda sendiri akan mengakibatkan hidup anda merana. Pastikan tips yang saya kongsikan ini anda sharekan kepada seluruh rakyat Malaysia bagi semua orang tahu. Bila semua orang tahu, semua orang takkan menjadi mangsa skamer. Dan bila anda tolong share, anda pun dapat barakah dan pahala daripada perkongsian anda. Ada 5 kesan akibat anda menekan apa-apa link ataupun pautan yang anda terima di dalam handphone anda. Link ni datang daripada pelbagai sumber dan daripada pelbagai tempat, antaranya di dalam media sosial kita, antaranya mesej-mesej yang kita terima. Tiba-tiba dia dapat mesej di mana di dalam mesej itu akhirnya dia akan meminta kita untuk menekan link atau pautan kat bawah tu. Yang mana? Yang selalu tu warna biru ada line tu, itulah saya panggil link. Apa dia 5 kesan itu? Yang pertama, apabila anda menekan link itu, skamer ataupun si penjenayah akan duduk di dalam handphone anda. Dia duduk, dia buat apa? Macam-macam dia boleh buat. Yang kedua, dia dah duduk dalam handphone anda, segala data-data yang ada dalam handphone anda akan dicuri dan dibaca dan dilihat oleh si penjenayah-penjenayah ataupun si skamer-skamer ini. Apa ini nak tengok? Maklumat bank anda, maklumat akaun anda, nombor-nombor telefon yang anda save dalam handphone anda, mesej-mesej antara anda dengan rakan anda, semuanya dia akan ambil, dia akan study, dia akan copy, dia akan curi segala data-data itu. Yang ketiga, yang ini pesanan untuk mereka-mereka yang mempunyai media sosial yang ada ramai follower. Jangan tekan sebarangan link kerana akhirnya si pelaku ataupun si scammer itu akan mengambil alih media sosial anda. Dah banyak-banyak follower anda kumpul, dah berhempas pula selama ni anda buat konten, akhirnya media sosial anda diambil alih oleh mereka ini. Yang keempat, ini paling menakutkan guys. Bila dia dah duduk dalam handphone tu, dia dah menjadi diri anda, owner kepada handphone anda, segala maklumat dia dah dapat, duit anda juga boleh hilang. Dan yang kelima guys, memang menakutkan. Bila anda tekan link itu, si pelaku ataupun scammer itu akan melihat anda melalui kamera anda ini, walaupun anda tak buka button kamera. Tak buka ni, dia boleh tengok guys daripada sini. Bayangkanlah kalau anda tengah mandi ataupun tengah ehem, ada individu yang melihat anda melalui kamera ni. Anda akan mandi bawa handphone. Jadi kongsikan pesanan ini terutamanya orang-orang kampung tu. Ni geng-geng parit Jawa, parit Sonto, parit Sulong, tongkang pecah, batu pahat tu. Semualah. Semua yang ada tu kampung-kampung tu. Pastikan mesej ini sampai kepada pengguna-pengguna handphone agar mesej anda, gambar anda, video anda, maklumat-maklumat sulit anda tidak dicuri boleh si pelaku atau skamer di luar sana. Tak nak kena scam, dengar cakap Rahmat Fitri Abdullah, Bismart, stay alert.